Okey. Mesti pergi depan sikit lah Mesti. Masuk je. Ha, pergi je. Pergi je. Lari lari. Banyak syak kotak. Di atas, di atas. Mana kat sini? Naik je. Okay dah, diam. Awak nampak orang. Mana? Mana orang? Tak, jangan nampak kelibat ni. Kiri kau? Ah, kat rumah, kat rumah. Diam, diam, diam. Tunggu, tunggu. Tunggu dia masuk tu. Tu, tu. Belakang kau ada, belakang kau ada. Kanan, kanan. Saga. Pues, pues,